jadi eyeshadow, boleh jadi shading. Sis cerita lagi apa, boleh share. Kalau nak travel tu memang bawa satu benda je lah, tak payah nak banyak-banyak benda.
bronzer tu kod apa? Bronzer ni adalah sejenis santan. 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 Asal korang nak gelap? Santan dari Essence. Korang boleh cari kat Guardian, yeah. Watson, whatever. So, kita bronzerkan saja. Nampak tak? So, nampak? Terus macam Barbie doll. Cakap tipu pula. Tak payah dia lurus. Tapi I yang make it kind.
Makeup, like no makeup.